Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita lagi dalam pelajaran Al-Quran iaitu hafazan surah Al-Mutaffifin. Okey, ustaz harap anak-anak murid ustaz dalam keadaan sihat walafiat. Okey, sebelum kita mulakan pelajaran kita pada hari ini, mari kita sama-sama membaca doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, baik, insyaallah hari ini kita sambung surah Fazan, surah Al-Mutaffifin ayat 19 hingga 21, tapi ustaz nak awak semua baca daripada ayat 1 hingga 21 dengan lancar dan bertajwid dengan mengikuti video yang ustaz sediakan, dan jangan lupa hantar rakaman video hafazan awak kepada saya. Mari kita sama-sama membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالوا الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون. Alhamdulillah, sampai di sini dulu bacaan kita daripada ayat 1 hingga 21 dari surah Al-Mutaffifin. Ustaz harap awak semua boleh ikuti bacaan tadi dengan lancar dan bertajwid. Dan ustaz harap awak semua boleh hantar video rakaman awak kepada saya. Okey, jaga diri baik-baik. Stay at home. Assalamualaikum.